السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد fa inna khayra al-kalami kalamullah wa khayra al-huda huda muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhlasatuha wa kullu muhlasatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin binnar rahimu Alhamdulillah kita rafa'kan syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang masih lagi memberikan kita kehidupan kekuatan dan kesihatan untuk bersama dalam majlis ilmu dan kita mengharapkan majlis yang begini Allah berikan kita ilmu yang bermanfaat seterusnya Allah berikan kita kekuatan untuk terus beramal dan istiqamah dengan amalan tersebut dan yang paling penting Allah terima amalan kita sebagai amalan yang soleh yang akan memberatkan timbangan kita dan mempermudahkan bagi kita jalan ke syurga amin ya rabbal alamin <tuh> Pada pelajaran yang lepas kita telah bicarakan tentang kalimah yang Allah berikan dalam surah al ghashiyah ini di antaranya ayat yang ke-8 wujuhun yawma idzin na'imah di mana kita telah menerangkan sifat-sifat ahli syurga yang mana bermula ahli syurga itu dapat dilihat ya dengan wajahnya yang diputihkan di permulaan mahsyar ini kh busyroh khabar gembira asalnya ahli ahli syurga ini dapat dikenali pada hari nazaknya tetapi dia hanya dia yang mengenali diri dia. Orang lain tak boleh nak bicarakan. Ya. Orang lain tidak mampu bicarakan kerana alam nazak adalah satu alam yang menggerunkan. Yang akan menentukan kedudukan kita sama ada kita di kalangan ahli syurga atau ahli neraka. Ya Rasulullah katakan, sesiapa ya, man yuhibbu liqa Allah, siapa yang suka untuk bertemu dengan Allah, maka sesungguhnya Allah suka bertemu dengan dia. Itulah masa dia. Siapa yang tak suka bertemu dengan Allah maka Allah tak suka bertemu dengan dengannya. Maka itulah alam yang dikatakan alam nazak yang mana penentu kita. Nauzubillah. Kita tak tahu bagaimana kedudukan kita semua di di akhir nanti. Cuma kita mengharapkan Allah matikan kita dalam husnul khatimah. Baik. Kemudian kita melihat Allah mengatakan wujuhui a'udzubillahi minasyaitanir rajim wujuhui yawma idhinna'imah li sa'iha radhiya fi jannatin 'aliah banyak muka pada hari itu berseri-seri merasa senang kerana usahanya dalam syurga yang tinggi. Ya, kedudukan Allah menceritakan kedudukan syurga itu adalah tinggi. Dalam peristiwa Isra Mi'raj Rasulullah telah menyaksikan syurga itu. Ya, menyaksikan syurga itu. Bila kita mengatakan Mi'raj ke mana? Mi'raj naik ke atas langit. Ya, ke atas Isra perjalanan malam yang jauh dinamakan Isra. Perjalanan di malam hari, kemudian Mi'raj linear naik ke ke atas sana. Ya, sehingga sampai ke Sidratul Muntaha dan ke atas lagi di mana Jibril sendiri tidak pernah tidak mampu untuk sampai ke atas lagi. Dan dia mengambil mengambil apa? Solat. Ya. Kenapa dia tak ambil kat bawah? Ya. Kalau orang yang mengatakan Allah di mana-mana, kat bawah pun boleh ambil. Tetapi nak mengisbatkan bahawa kedudukan Allah yang maha tinggi, ya. Ar-Rahmanu ala arshistawa Maka Rasulullah naik ke atas Sebagai satu penghormatan Ke atas baginda Sallallahu alaihi wasallam Kalau kita ada iman pada itu Dah cantik dah Ya Iman apa dia? Ar-Rahmanu ala arshistawa Ya Beriman dengan Allah yang bersemayam di atas arash Tetapi sayang Apa yang berlaku di kalangan manusia-manusia ni Dia tang situ dia tak tak mentionkan kepada kita. Yang dimentionkan apa dia? Capal. Kasut pula yang jadi isu. Rasulullah boleh naik dengan kasutnya. Ya, Sadina Nabi Allah Musa diarahkan tanggal kasutnya. La ilaha illallah. Benda yang asas seharusnya diisbatkan kewujudan Allah yang bersemayam di atas arash tidak diisbatkan. Tetapi dia pergi ke lain pula yang diisbatkan. Inilah Ya, masalah-masalah orang-orang yang tidak me mengisbatkan tauhid, mengisbatkan akidah, mengukuhkan akidah dengan perkara-perkara khusus, usul, ya, sebegini. Jadi, fi jannatin aliyah mengisyaratkan syurga ini berada di atas, di tempat yang tinggi. Dan neraka, bagaimana? Neraka, dia tidak siapa pun yang mengetahuinya di mana. Kerana ianya bersifat Wallahu alam dia berada di satu tempat yang hanya Allah yang mengetahui di mana. Tetapi pada hari kiamat dia akan dibawa. Yang seperti mana kita pernah menerak kita terangkan pada pelajaran yang lepas dibawa seperti satu kawah ya yang mana diseret padanya ada 70000 tali yang menariknya. Dan pada tiap-tiap satu tali 70000 malaikat yang menariknya. Subhanallah, 70 ribu kali 70 ribu. Pertama, saya beriman. Itu je. Bagi saya senang. Ya, saya beriman kerana hadis sahih dan saya tidak boleh fikirkan tapi saya boleh rasakan betapa hebatnya Allah jadikan kejadian neraka dan menggerunkan kita. Ya. Baik. Jadi syurga bersifat tinggi dan disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Muslim, ketinggiannya berapa tingkat? 100 tingkat bagaimana jangan fikirkan tingkat-tingkat seperti apartmen kita kondor kita tak ya wallahu aalam yang disebutkan langit bertingkat-tingkat pun kita masih lagi tidak faham apatah lagi syurga yang disebutkan bertingkat-tingkat 100 tingkat di antara satu tingkat ke satu tingkat seperti jarak langit dengan bumi diana yang dikatakan bahawa darajat satu darjah itu seperti mana orang yang bumi melihat bintang-bintang berkelipan di atas langit. Jauh. Jadi itu satu darajat. Wallahu alam darajat di sisi Allah hanya Allah yang mengetahui tetapi kedudukan syurga yang tinggi itu menunjukkan ianya mulia sehingga dia berada betul-betul di bawah Arasy Ar-Rahman. Saya beriman. Ya, saya beriman dan saya rindukan. Saya mahukan syurga. Jadi bila kita mahukan syurga, kita kena berusaha. Kerana apa bagi saya keyakinan itu dah yakin betul-betul ada pada pada alam yang Allah katakan alam akhirat. Yang mana syurga itu dah wujud. Dia tidak mampu untuk dilihat tetapi dilihat dengan mata iman kita. Yang ini kita yakin tak ada ragu-ragu. Bagilah apa sekalipun walaupun dicincang kita tetap mengatakan kewujudan syurga itu adalah hak benar. Kewujudan neraka itu adalah hak ataupun benar dan Allah Maha Maha Tinggi dan Maha Agung dalam penciptaannya. Baik, Allah mengatakan lagi, la tasma'u fiha laghian fiha 'ainun jariya. Tidak kamu dengar di dalamnya perkataan yang tidak berguna. Ini di antara sifat syurga. Yang mana sifat syurga ini kita tidak akan mendengar kata-kata yang tidak bermanfaat kata-kata lara tidak ada dalam syurga lolak-lolak lo tak ada ya kata-kata yang tidak elok tidak ada di dalam ayat yang lain qila salaman salama perkataan yang baik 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 macam mana tu oleh kerana tu kita tidak boleh bandingkan kita kehidupan dunia dengan kehidupan akhirat kerana tak sama dah ya jiwa kita tak sama roh kita tak sama tubuh badan pun dah tak sama Kejadian yang cukup dahsyat Allah jadikan. Oleh kerana itu, kita kena faham elok-elok. Persoalan alam ghaib, yang beriman dengan alam ghaib itu, memerlukan keimanan. Bukan persamaan. Ya, Persamaan, bila kita buat persamaan, maka jadilah seperti mana orang-orang yang menyamakan kehidupan alam kubur dengan alam dunia. Dia nak samakan. Ya, dan akhirnya kita melakukan amalan-amalan yang bercanggah dengan sunnah Rasulullah, jalan Rasulullah ajar, ya, bermula hari kematian sampai ditanam ke dalam kubur, sampai berapa hari? Biasanya 100 hari. Ya. dikatakan hari pecah perut, pernah dengar tu. Tak benar. Oh, pecah bola? Ha. Nak pasal entah pemain bola. Okey. Ya, pecah perut, pecah mata dulu ke pecah perut dulu? Ya, dia ada peringkat pecah mata, pecah perut, pecah apa lagi? Pecah tabung pasal nak belanja. Pasal semua hari-hari itu -hari pecah apa pecah mata, nak kena buat kenduri. Pecah perut kena buat kenduri. Kan hari ke-10, hari ke berapa tu sampai hari ke-100 ya, kena buat kenduri semua. Yang last kali pecah tabung. Dah tak ada duit dah, terpaksa pecah tabung. Pasal apa? Disebabkan kita nak samakan kehidupan kubur dengan kehidupan dunia. Mustahil. Ya, Hatta dalam hadis yang mengatakan roh itu dikembalikan ke dalam tubuh manusia, orang yang mati itu. Jangan kita fikir roh tu kembali, dia berfungsi balik. Tak. Dia tidak berfungsi dah. Roh tu bila kembali, dia tidak berfungsi seperti mana kita hidup biasa ni. Dah habis dah dia dah keluar, keluar terus. Ya, Maksudnya kalau dikembali pun dia tidak berfungsi seperti mana kehidupan awalnya. Oleh kerana itu persoalan-persoalan raib didahulukan iman, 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 iman. Kena belajar tu. Persoalan datang hadis pertama, kalau hadis itu sahih, iman dahulu. Al-Quran sampai dulu, iman dahulu. Itu dia kaedah dia. Kalau tidak, dia akan jadi lain. Kalau tak diimankan dahulu. Yang ini tidak ada keyakinan dahulu, dia akan jadi lain kesudahan. Ya, Tetapi bila kita dahulukan iman, maka insyaAllah datanglah apa hujah sekalipun, walaupun tak masuk akal, tetapi iman dah ada. Ya, Kenapa? Persoalan gaib adalah satu hujah yang kadang-kadang tak masuk di akal, tetapi masuk pada iman kita. Ya, jadi oleh kerana itu, dasar kita sebagai pemegang Al-Quran dan As-Sunnah, iman didahulukan. Oleh kerana itu bila teringat dalam bab ini yang dikatakan oleh Ibnu Abbas atau Ibnu Umar radhiyallahu anhuma mereka mengatakan apa dalam kitab uh, Imam Baihaqi Syu'abul Iman oleh Imam Al Baihaqi ta'allamna imana qabla nata'allam al Quran kami mempelajari iman sebelum kami mempelajari Al Quran dengan arti kata lain iman boleh didapati dengan mempelajarinya ya Juzuk yang besar kita boleh dapat iman dengan mempelajarinya. Penting tu. Itu usul kerana para sahabat yang mengatakan, "Ta'allamna imana qabla nata'allam al-Quran." Kami mempelajari iman sebelum kami mempelajari al-Quran. Summa, kemudian ta'allamna Quran, uh, ta'allamna al-Quran fazadana imanan. Kemudian kami mempelajari Al-Quran, maka bertambah iman kami. Nampak tak? Oleh kerana tu kita kena mempelajari iman dengan sebenar-benarnya. Yang ini kita belajar rukun iman, terutamanya masalah Tauhid. Mesti clear. Saya tekankan masalah akidah. Mesti clear. Kerana ianya menentukan syurga neraka kita. Kalau tak clear, Tuan-tuan dan perempuan, bagaimana kita nak menghadap Tuhan, nak menghadap Allah dengan keadaan kita sendiri tidak mengenali Allah dengan sifat yang layak diberikan kepadanya. Allah dah katakan, وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَ قَدْرِهِ Mereka tidak meletakkan Allah pada tempatnya. Ya, itu pasal bila kita melihat orang-orang Nasrani, ya, di kalangan mereka mengatakan Allah itu mempunyai anak. Isa anak Allah. Isa Allah mempunyai isteri. Ya. Dan perkataan-perkataan itu meletakkan Allah begitu rendah sekali. Kena faham elok-elok. Ila Kenapa kita tidak meraihkan perayaan misalan Christmas. Karena mengiktirafkan Isa yang dia, di, di, dianggap oleh orang-orang Nasrani. ya Isa itu anak Allah. Nauzubillah. Kenapa kita tidak meraihkan perayaan-perayaan mereka. Yang mana perayaan-perayaan mereka ada unsur akidah yang berbahaya yang boleh menyebabkan kita pun tergugat akidah. Apabila Yahudi mengatakan yadullahi maghlulah, tangan Allah tu terikat. Yahudi mengatakan Allah mempunyai anak, Uzair. Ya. Bagaimana kita boleh mengiktirafkan benda-benda yang begitu sedangkan itulah akidah kita. Yang ini beriman kepada Allah yang Maha Esa. Okay? Jadi oleh kerana itu, tuan-tuan dan perempuan persoalan raib, dahulukan iman. Kaedah dia, persoalan gaib, dahulukan iman dan lepas tu datanglah dalil-dalil yang sahih. Bukan yang daif. Dalam bab iman tidak boleh menggunakan hadis-hadis daif. Ingat tu. Ya. Baik. Lalu Allah mengatakan la tasma'u fiha laghiyah. Tidak didengari di dalam syurga perkara-perkara yang lagha. Ya, semuanya perkataan-perkataan yang baik. Wa qilah, qila salaman salama perkataan yang disebutkan baik-baik sehingga kan lafaz yang kita sebut subhanallah itu menjadi satu lafaz yang biasa ya di dalam terjemahan ayat-ayat al-Quran berkaitan qul qila salaman salama perkataan yang baik-baik Allah telah menjadikan kita ini ya mengucapkan kalimah Allah bertasbih dan bertahmid ya terhadap Allah itu seperti mana Allah berikan kita ni bernafas. Maksudnya otomatik. Kita bernafas ni otomatik tak? Ya? Boleh tarik, boleh tarik. Boleh tarik Syekh nafas. Oh, tak boleh pergi hospital cepat. Ya, memang otomatik disebabkan nyawa tu. Begitu juga dalam bab ini juga sebutan subhanallah memuji Allah itu otomatik daripada Allah jadikan kita di dalam syurga. Oleh kerana itu kalimah-kalimah baik dan mereka sentiasa memuji Allah Subhanahu SWT. Dan oleh kerana itu, kalau kita nak menyaksikan di antara sifat-sifat orang yang berakhlak, yang memiliki sifat ahli syurga, ialah mereka berkata perkataannya baik-baik. Ya ayuhalladzina amanu taqullaha wa kulu qawlan sadida. <Sessizuk> Wahai orang yang beriman, takutlah kamu kepada Allah dan katakanlah perkataan yang baik-baik. Subhanallah. Rupanya perkataan itu adalah perkataan ahli syurga. Kalau menyumpah, serana, apa lagi? ya Memperli, apa lagi? Itu bukan perkataan ahli syurga. Itu perkataan kita yang nakal ni. Ya, kalau boleh siapa yang banyak <tuh> buat buat itu, kurangkanlah Ya, kalau kalau agak mulut kita laser tu hati-hati kala. Ya, supaya tidak digunakan pada jalan yang tak betul. Ya, guna untuk jalan yang betul tak menjadi masalah tapi yang tak betul tu merbahaya. Kenapa? Dalam peringatan yang Rasulullah ingatkan kepada kita semua, setengah orang itu tidak tahu bahawa kalimah yang disebut itu mendatangkan kemurkaan oleh Allah dan dia boleh dihumban ke dalam neraka dengan jarak yang begitu jauh. Hanya dengan kalimah saja. Dan seorang itu tidak menyangka dengan kalimah yang baik dimasukkan ke dalam syurga dengan jarak yang jauh. Bakti dengan kalimah inilah kita kena jaga elok-elok. Karena bila kita mengikuti rentak ahli syurga, masya-Allah, kita di antara pujilah Allah alhamdulillah Allah pelihara aku daripada perkataan yang tidak baik. Ya, perkataan yang tidak baik. Di kalangan kita masya-Allah, didikan mak dan ayah yang mana menyebabkan dia tidak dia rasa bersalah kadang-kadang dia berkata perkataan yang kasar sikit pun dia rasa bersalah. Itu merupakan nekmat yang cukup baik. Ya, Allah bagikan kepada kita. Baik Kemudian Allah mengatakan Okey berkaitan dengan la tasmafiha la riyah itu maka ini mengisyaratkan kita ya kena jauhkan dari perkataan-perkataan yang tak baik dan juga pendengaran-pendengaran yang tak baik. Pendengaran-pendengaran yang tak tak baik itu bermula dengan pendengaran muzik ya mu music dan pendengaran umpat-mengumpat ya ini semua perkara-perkara yang boleh mendatangkan fitnah, yang boleh mendatangkan kerosakan hati kita, kerosakan iman kita. Apabila Ibn Qayyim Jauziyah mengatakan, ya, muzik itu adalah ya, cucukan syaitan yang boleh mendatangkan sifat nifak. Ya, orang yang suka mendengar muzik, dia akan keras hati dia. Tuan-tuan dan perempuan, ya, yang dirahmati oleh Allah, jangan biarkan hati kita keras. Jangan biar. Kenapa bila dia dah bermula keras maka nak kena baik tu kadang-kadang kita terlalai rugi kita. Kita tidak merasa kemanisan bertaubat kepada Allah, kemanisan beriman kepada Allah bila hati dah keras. Ya, yang paling takut ya bila Allah katakan fi qulubihim maradum fazadahumullahu marada. Di dalam hati mereka ada penyakit, Allah tambahkan penyakit. Nauzubillahi minzalik man yahdillahu fahuwal muhtad siapa yang diberikan petunjuk oleh Allah maka dialah yang memiliki petunjuk baik kemudian Allah mengatakan dalam al-Quran fiha ainun jariya di dalamnya terdapat mata air, mata air yang mengalir. Dan kita telah bahaskan di antara mata air, mata air yang Allah sebutkan di dalam Al-Quran. ya Mata air yang paling besar, di dalam surah Muhammad. Okey, cuba buka surah Muhammad. Surah Muhammad surah yang ke 47. Surah yang ke-47 muka surat 508 ayat yang ke-15. Jumpa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Masalul jannati allati wu'idal muttaqun fiha anharum mimma in ghairi asin وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم kaman huwa khalidun fi an-nari wa suquman hamima fa qat'a am'aahum perumpamaan pahuni syurga yang dijanjikan kepada orang yang bertakwa yang di dalamnya ada sungai-sungai dari air yang tidak berubah rasanya dan baunya Sungai-sungai dari air susu yang tidak berubah rasanya. Sungai-sungai dari khamar arak yang lazat rasanya bagi peminum dan sungai-sungai dari madu yang disaring dan mereka memperolehi di dalamnya segala macam buah-buahan dan keampunan dari Tuhan mereka. Adakah sama dengan orang yang kekal dalam neraka? dan diberikan minum air dengan air yang mendidih sehingga terputus-putus ususnya naudzubillah min zalik ya Allahumma inni naudzubika min azabin azabin nar okey jadi ini di antara ayat yang mengingatkan kita Allah buat perbandingan supaya kita berfikir ini sungai dalam syurga ini minuman ahli neraka ya adakah sama Pertama, bila kita bertemu dengan ayat-ayat yang begini, kita minta Allah berikan kita syurga. Dan bila sampai ayat yang neraka tadi, air neraka minta lindung kepada Allah dari kita dimasukkan neraka. Na'udzubillah min zalik. Tuan-tuan dan perempuan menggerunkan sebenarnya. Ya, bagi iman yang berbicara, ianya merupakan satu kegerunan. Namun Allah berikan, ya, di mana disebutkan sini sungai ataupun di sana bahar lautan yang amat hebat, hanya Allah yang mengetahui. Ya. Kita belajar daripada hadis hadis bahawa terdapat satu lautan. Kat mana? Kat mana? Ha. Kat bumi lah ustaz. Okey, bumi satu cerita. Ada lagi lautan. Kat mana? Ha? Ada laut. Laut dalam laut. Wow. Laut. Dia. <laughs> Baik. Apabila hadis yang uh, a kan oleh Ibn Mas'ud Hadis Hasan Sahih Yang mana menceritakan bahawa bagaimana kedudukan antara langit dengan langit berapa jaraknya? 500 tahun. Antara langit pertama dengan langit kedua 500 tahun. Dan begitu juga langit ketiga, keempat, kelima, keenam sampai langit yang disebutkan tujuh petala langit. Ya, yang mana langit-langit tersebut jaraknya 500 tahun perjalanan. Hanya Allah yang mengetahui. Ya. ialah teknologi sekarang walaupun 500 tahun tu bukan kad tu. 500 tahun kali 7 berapa? 3500. Betul Adik? Ha kali 7 kali 5 berapa? Ha cepat. Okey, 3500 tahun langit pertama, kedua, ketiga ke... sampai langit ketujuh. Begitu hadis sebutkan. Kemudian lepas langit ketujuh apa dia? Yang disebutkan terdapat satu tu, yang dinamakan kursi ya. Selepas kerusi itu, itu pun jarak 500 tahun. Naik ke atas lagi, apa dia? Terdapat lautan. Lautan di atas langit. Pertama, hadis sahih. Kita tak mampu untuk bicara. Jangan terfikir macam lautan, laut, laut, laut morib ke? Jangan. Beriman cukup. Dan Arash Ar-Rahman di atas lautan. Oleh kerana itu Iblis waktu dia turun ke bumi, dia ikut. Ya, dia nak ikut Allah subhanahu wa ta'ala. Yang hadis mengatakan, dia membina Arash di tengah-tengah lautan. Ya, Datang kita kata, bermuda triangle tu itulah tempat Iblis. Kata kita, pandai aja kita ni. Ya. Namun, dia membina. Kenapa? Kenapa? dia lihat keagungan Allah tu jadi dia buat ke kat muka bumi takkan sama ya baik tu dia maka daripada arasy ar-rahman inilah terpancar sungai-sungai sungai-sungai syurga yang empat yang disebutkan terpancar daripada situ dari arasy ar-rahman dan begitu hebat begitu dahsyat dan begitu cantik sangat-sangat hanya mampu saya mengatakan saya beriman saya beriman saja <Glain> Kemudian sungai-sungai itu keluar bercabang-cabang dan di antaranya yang disebutkan ayat 4 ini pertama sungai air yang bersih yang tidak apa ya nak sebut tidak payau tidak apa ya yakni air yang fresh air kosong air air mineral yang fresh tapi wallahu alam di sisi Allah begitu hebatlah kemudian air yang susu yang tidak berubah rasanya ya air yang sungai-sungai dari susu yang tidak berubah rasanya okey saya ambilkan kaul ibnu abbas radhiyallahu anhuma mengatakan apa apa yang diceritakan di dalam syurga yang berkaitan di syurga namanya sama sifatnya berbeza okey macam kita, manusia. Sama tak? Ya, Syahir. Kita kat sini manusia, di sana manusia juga. Sama dari sudut nama. Tapi kalau kita di syurga, lain. Kita sifat Adam paling cantik. Itu pasal bagi wanita-wanita salihah, dia akan memiliki sifat ahli syurga yang ini lebih hebat daripada bidadari syurga. Nampak muka toya je kita. Ya, tapi di sisi Allah nanti dia berubah di antara orang yang tercantik, paling smart, paling handsome. Masya Allah. Hanya Allah yang mengetahui. Itu dia kedudukan dalam syurga. Nama sama. ya Orang sama. Tapi dia berubah bagaimana? Bagaimana? Beriman saja. Wallahu a'lam. Okey. Jadi oleh kerana tu bila disebutkan sungai-sungai dari susu memang tak dapat nak dibayangkan. kalau masuk dalam minda kita terbayang itu tak betul lah tu. Ya, dia hanya dapat beriman. Kita boleh tergambar bahu susu tetapi kita hanya mampu untuk beriman sahaja. Dan beriman yakin, bukan sekadar aku percaya dah. Tak yakin. Dan begitu juga Allah mengatakan Dan dari sungai arak yang lazat rasanya bagi peminum. Ya, sungai arak yang mana pada hari ini kita tidak dibenarkan minum arak di dunia. Ya Rasulullah kata siapa yang meminum arak di dunia dia tidak akan dapat minum di di syurga. Tuan-tuan dan puan-puan bila Allah membenarkan kita di syurga, berarti nikmat arak di sana lain. Arak di sini kita minum tuang tu dia mabuk. Tendang bola pun tak kena. Bawa kereta masuk sungai. Tetapi di sung di sungai. Di syurga sana arak itu tidak memabukkan. Bahkan diletakkan kita akan sebutkan nanti. Di mana diletakkan. Okay. Kemudian yang keempat adalah sungai daripada asal. Yang sungai daripada madu. Tak dapat nak gambarkan. Sekarang nak dapat madu pun susah. Yang original lah. Ya, madu yang tipu tu banyak. Ya. Satu. Dan kedua. Nak makan madu pun. Kita ni bermasalah. Kencing manis. Boleh ke kita makan madu di di syurga? Jangan bicara bila Allah letakkan ahli syurga adalah orang yang sehat, sehat, segar, bugar. Ya, dahsyat. Ya. Tu pasal bila kita membaca bab syurga dengan iman, lain kita baca syurga dengan hanya sekadar baca macam tu lain. Ya, kita mendapati Ya, saya cukup bagi ayat yang Allah katakan dalam surah Al-Insan tu iza raaita samma ra na'imah wa mulkan kabira bila kamu tengok patu kamu gosok mata tengok lagi satu kerajaan yang begitu hebat begitu agung yang tak pernah kamu lihat ya subhanallah itulah kerajaan syurga yang akan kita duduki nanti insyaallah amin okey baik ini di antara ayat-ayat yang menceritakan tentang syurga di mana ada lagi ayat yang dikaitkan dengan syurga seperti dalam surah al-insan buka surah al-insan juzuk yang ke-29. Ya, surah al-insan surah yang ke-76. Baik. Kita ambil muka surah 578 ayat yang ke-5. A'udzu <tuh> billahi minasy syaithanir rajim. Innal abara yashrabu min ka'sin kana mizajuha kafura ayna yashrabu biha ibadullah yufajjirunha tafjira Sesungguhnya orang-orang yang berbuat kebajikan itu minum dari gelas berisi minuman yang campurannya air adalah air kafur Iaitu mata air di dalam syurga yang daripada daripadanya hamba-hamba Allah minum yang mereka dapat mengalirkannya dengan sebaik-baiknya. Okay. Ini dia air kafur yang mana Allah berikan istimewa dan kita tak tahu apa dia air kafur ini. Ya, Subhanallah. ada di di pasar di di pasar-pasar malam dia dia letak air apa ya air kausar kan oh haru betul ya <laughs> air kafur merupakan satu air yang istimewa bagi orang-orang abrar siapa nak berusaha jadikan diri dia seperti orang abrar yang disebutkan dalam ayat ini kemudian ayat yang berikutnya ayat yang ke-16 kita ambil ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا Aina'm fiha tusamma salsabila. <tuh> dan naungan. Uh, ayat 15. Dan diedarkan kepada mereka berjana-berjana dari perak dan piala-piala yang bening laksana kaca yaitu kaca-kaca yang terbuat dari perak yang telah diukurkan mereka dengan sebaik-baiknya. Ini satu benda yang ajaib sebenarnya. Tak mana itu? Ya? Kita tak akan dapat di muka bumi ini kaca-kaca dari perak. Kaca-kaca lah. Tetapi Allah buatkan kaca-kaca dari perak. Satu benda yang unik. Hanya Allah yang mengetahui. Bagaimana itu? Ya? Subhanallah. Kemudian Allah katakan pula, ya. Di dalam syurga ini mereka diberikan minum segelas minuman yang campurannya adalah halia kan? Kita dengar halia ustaz. Itulah bila kita dengar halia tu ah mula otak kita ni halia macam halia kita. Jangan. Pertama beriman. Ada pula yang tanya ustaz, kalau minum halia tu anginlah. Kan? Itu kita di dunia. Ya, minum, aaa, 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 kan? Tetapi di akhirat lain. Allah peruntukkan lain. Apabila Allah mengatakan di sini, apa dia? Aaaa, uh, mana ayat tadi? Di dalam syurga itu mereka diberikan minum segelas minuman yang campurannya adalah halia yang didatangkan dari sebuah mata air syurga yang dinamakan Salsabila. Itu dia, air mata syurga ya, mata air sugar yang dinamakan sal sabila. Ya subhanallah. Ya. Ini di antara kenikmatan yang Allah bagi kepada kita tuan-tuan dan puan-puan. Fastabiqu. Belum-belumlah untuk memilikinya. Kita tidak tahu siapa di kalangan kita yang akan memiliki ini. Bukan ustaz, bukan siapa, tak ada jaminan. Melainkan Allah yang menjaminkan. Ya, baik. Jadi di sini kita dah nampak di antara air-air yang hebat. Maka seterusnya kita cuba tengok dalam surah Al-Mutaffifin surah yang ke-83. Okey. Okey kita lihat ayat yang kedua 23 kita mulakan. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اي ان الابرار لفي نعيم على الارائك ينظرون تعرف في وجوههم ندره النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون Sesungguhnya orang yang berbuat baik itu benar-benar berada di dalam kenikmatan yang besar yakni syurga. Mereka duduk di atas dipan-dipan sambil memandang-mandang. Kamu dapat mengetahui dari wajah mereka kesenangan hidup mereka yang penuh kenikmatan. Mereka diberikan minum dari arak yang murni diletakkan di tempatnya. Penutup adalah kasturi dan untuk yang demikian itu hendaklah orang berlumba-lumba. Satu gambaran yang cukup dahsyat. Yang tak dapat nak fikir macam mana Allah keluarkan produk ini di sisinya. Ya? Dahlah tadi kita bicarakan tentang perak seperti kaca. Di sini diterangkan pula arak yang disimpan elok ditutup dengan kasturi. Oh, macam mana tu tak faham kita. Ya, memang kita tak akan faham melainkan iman yang akan memaham. Maka iman yang akan menggerakkan kita nak berlaku kebaikan ataupun tidak. Kerana ini adalah untuk orang-orang yang baik. Orang-orang yang soleh. Siapa dia orang-orang yang terpilih ini? Sudah tentu yang disebutkan. Minan nabiyina wa siddiqina wa syuhada'i wa salihin. Ya, oleh kerana itu kita berlumba-lumba. Ayat ini katakan apa dia? Maka oleh kerana itulah kita kena berlumba-lumba. Ya, yeah, saya inginkan. Apa yang Allah katakan ini benar dan saya inginkan. Maka kita kena usaha. Tapi ingat asas kita, apa dia? Akidah mesti clear. Akidah mesti betul. Kalau akidah tak betul, jangan harap untuk dapatkan perkara-perkara yang begini. Beriman kepada Allah, mesti mengikut cara Rasulullah SAW. Jangan ikut cara lain. Ikut cara lain, confirm tak betul. Ya. Baik. Kemudian Allah katakan lagi ayat yang berikutnya <Sess> dan campuran khamar murni itu adalah dari tasnim yaitu mata air yang minum daripadanya orang yang didekatkan kepada Allah. Ya. Ya, ini keistimewaan dia. Siapakah orang yang dekat kepada Allah sudah confirm empat golongan ini minan nabiyyi nawasiddiqi nawasyuhada wa, wa salihin. Kita tak tahu di kalangan mana. Kalau kita dapat, Alhamdulillah. Kut, lepas empat tu, kita orang biasa ni, Wallahu'alam. Tapi ingat, tuan-tuan dan perempuan. Jangan kita berputus asa dari rahmat Allah. Walaupun banyak dosa yang pernah kita lakukan pada satu ketika dahulu, ya Allah tetap membentangkan pintu taubatnya selagi belum ajal kita sampai sebelum matahari terbit ke dari barat. Jangan putus asa mungkin disebabkan kesilapan-kesilapan itu kita bertaubat yang menyebabkan kita merasa kemanisan dalam siri taubat maka Allah akan terima taubat kita dan mungkin disebabkan itu kita menjadikan orang di antara orang yang rapat dengan Allah. Maka jangan berputus asa. Teruskan. Ya, di kalangan kita kita tak tahu. Oh, ustaz ke tak? Tidak ada jaminan pada ustaz dalam bab ini. Wais <tuh> al-Qarni Siapa dia? Lelaki yang mana tidak dikenali oleh, oleh manusia. Tetapi Rasulullah kenali dia. Melalui wahyu. Para sahabat pada waktu itu hidup. Tetapi Uwais Al-Qarni diangkat namanya. Disebut namanya. Sedangkan dia tabi'in. Ya? Kerana tak pernah bertemu dengan Rasulullah. Ya? Sehingga kan Rasulullah mengatakan bahawa doanya mustajab. Sadina Umar mencari dia. Ya, Sadina Umar, siapa tak kenal Sadina Umar? Ya, khalifah yang kedua yang memang agung, yang memang hebat kesetiaan kepada Rasulullah, tidak disyakkan lagi. Dia pun mencari Uwais Al-Qarni, seorang tabi'in. Dan begitu juga kita kena faham, walaupun kita ni bukan ustaz, walaupun kita bukan ini orang yang ada agama, doktor, maulana ke apa tok guru, tetapi jika ikhlas itu ada dalam hati kita, betul kita nak rapatkan diri kita dengan Allah, Allah akan letakkan kita di sisinya. Maksudnya, kita akan diletakkan tinggi darajatnya. Walaupun kita bukan ustaz. Walaupun kita bukan orang yang mengaji agama. Tetapi memang tidak dinafikan. Orang yang mengaji agama, dia ada ilmu. Ha, cuma dia nak guna ilmu dia ataupun tidak. tu je. Oleh kerana itu, kita pun kena juga ada ilmu. Supaya akidah kita betul, Ya, saya amat tekankan masalah tauhid, akidah ini kena betul. Bila dah betul tu insya-Allah, insya-Allah, ya, dengan tidak ada syirik kepada Allah dengan beriman sifat-sifat yang dengan cara yang betul, Allah akan bagi kita satu tempat di kalangan para solihin paling kurang. Ya. Baik. Kemudian kita menyaksikan ayat yang berikutnya berkaitan dengan air-air syurga di dalam surah Al-Kautsar. Ini surah biasa yang dibaca oleh kita Ya, kita minat baca pasal apa? Pasal surah tu ke? Ya, pasal pendek. Ha, ya, pasal pendek. <laughs> Astagfirullah. Okey. Surah Al-Kautsar di antara surah yang begitu besar menceritakan tentang telaga. Telaga Kautsar ini dikaitkan dengan satu tempat yang mana apabila orang-orang mukmin melepasi mizan timbangan. Ya. Carta timbangan tak ada ini ya. Nanti tampal balik. Nanti saya bagi. Yang mana melepasi hisap, melepasi penyerahan kitab, melepasi hisap, melepasi mizan. Maka orang kafir dimasukkan ke dalam neraka. Tinggal orang yang beriman terbahagi kepada dua. Beriman dengan yang betul-betul ataupun yang munafik, ataupun ahli bid'ah ah. Maka perjalanan itu, berdua-dua ini, melalui satu tempat yang dinamakan Al-Haud. Yang dikaitkan telaga haud itu bersama dengan telaga kausar yang Allah peruntukkan. Yang Rasulullah kata, perjumpaan janji kita di telaga haud. Ya, Tuan-tuan dan perempuan, Rasulullah akan menanti kita di telaga haud. Ya, Dan dia mengharapkan umatnya di antara umat yang banyak. Disebutkan telaga haud bucunya seperti dari sana uh, ke ke ibu negeri Jordan sana. Wasp yang mempunyai gayung-gayung yang beribu-ribu seperti bintang di langit. Ya. Dan Rasulullah menunggu kita di di sana. Tetapi di kalangan manusia itu ditolak, tidak dibenarkan masuk. Lalu Rasulullah mengatakan mereka itu adalah umatku ataupun sahabatku. Lalu malaikat mengatakan kamu tidak tahu apa yang mereka lakukan selepas wafat kamu. Yakni apa yang mereka lakukan yang disebutkan oleh para ulama dalam membahaskan bahawa mereka melakukan amalan-amalan yang tidak pernah Rasulullah ajar dalam bab agama. Oleh kerana itu bab agama bukan dah kita terangkan agama adalah satu perkara yang tidak boleh kita sesuka hati benda yang asli yang Allah turunkan kepada Rasulullah ya melalui Jibril dia turun begitu dia turun begitulah Rasulullah ambil dan Rasulullah sampai kepada para sahabat begitulah datang kita kita ukir sikit buang sikit nak cantikkan salah ini agama bukan benda main-mainan yang akan menentukan syurga yang Rasulullah ambil ya dengan wahyu yang begitu berat sekali tiba-tiba datang kita ikut suka akulah Auzubillah syar. Ya, kita ubah. Bila kita ubah agama ni, ya, maksudnya kita bagi pandangan, bagi pendapat, berarti seolah-olah syariat itu adalah dari kita. Bukan dari Allah. Kenapa Rasulullah sendiri dia tak mampu untuk membuat agama ni? Dia hanya menyampaikan kalau Rasulullah nisbahkan kepada Allah, misalan Allah tak turunkan wahyu, lalu Rasulullah kata ini firman Allah. Salah ke tidak? Salah. Pasal apa? Pasal itu, oleh kerana itu kita kena faham. Bila berkaitan dengan hadis, tengah orang kata, Rasulullah berkata. Ya, dinisbahkan Rasulullah berkata, sedangkan Rasulullah tak pernah berkata. Merbahaya. Dia menghina Allah, menghina Rasulullah, menghina Allah. Habis semua. Ya, rintitan Allah, Jibril, Muhammad, semua terkena. Na'udzubillah. Rasulullah Allah berfirman, "Walau taqawwala alaina ba'd al Dalam surah Al-Haqqah. "La akhadna minhu bil yamin, thumma laqata'na minhu al Jika Muhammad itu mengatakan sesuatu yang tak pernah kami katakan, menisbahkan kepada Allah, nescaya kami akan tangkap Muhammad dan kami bunuh Muhammad. Nampak tak? Oleh kerana tu, agama ini adalah satu agama yang bersih, suci dan cukup kualiti yang tidak boleh siapa pun bermain-main dengan agama ini. Ya. Subhanallah. Oleh kerana itu Rasulullah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun Dia tidak berkata mengikut hawa nafsu melainkan apa yang dibuat semuanya wahyu yang diturunkan. Baik. Jadi ini dia. Telaga Kausar adalah tempat apa al-haud itu adalah dikaitkan dengan telaga Kausar yang mana peruntukan kepada umat Muhammad ya yang begitu besar apabila Allah mengatakan In Bismillahirrahmanirrahim Inna a'atainaka al-kawthar Fasalli rabbika wanhar Inna shani'aka huwal abtar Sesungguhnya kami telah memberikan kepadamu sebuah sungai di syurga Maka dirikalah solat kerana Tuhanmu dan berkorbanlah Sesungguhnya orang-orang yang membenci kamu dialah yang terputus, yakni terputus dari mendapatkan benda yang baik-baik termasuk telaga Kaosar. Baik, jadi ini di antara perkara yang menarik dan ini di antara akidah ummah yang kita kena faham elok-elok, telaga Kaosar tidak pernah wujud di muka bumi. Sebab apa? Sebab saya katakan di sini, ya ada orang-orang yang tak bertanggungjawab dia mengkiaskan Siapa tu? Macam saya ceritalah dulu. Saya ambil tarikat. saya mandi air. Ah dia bagi tiga. salah satu air telaga Kausar. Ya. Bagusnya. Ya. Kalau kalau nak action saya pernah mandi telaga Kausar kan. Tetapi semua itu di antara tipu-tipu yang dilakukan oleh manusia yang tak bertanggungjawab kepada uh, kepada agama ni dikaitkan dengan benda-benda yang ghaib ke dalam ajarannya. Merbahaya. Ya. Nauzubillah, nauzubillah min zalik. Baik. Jadi kita sambung balik ayat yang seterusnya surah Al-Ghashiyah. Jadi ini di antara ayat-ayat yang menyebutkan nama-nama sungai. Banyak lagi ya bila disebutkan tajri min tahtihal anhar, bentuk air air yang keluar daripada syurga itu yang mengalir di di bawah-bawahnya yakni satu pemandangan yang indah yang nak disebutkan di sini. Apatah lagi kita ni banyak sungai. Ya, tak terasa lah ya kita terasa waktu banjir, tu terasa. Tetapi orang Arab bila sebut sungai kan, mana ada tanah Arab sungai? Ya, di Mekah tu mana ada sungai? Ya, jadi bila digambarkan begitu dia terasa. Ya, begitu hebat sungai yang amat cantik, amat indah dan memang kita pun terasa amat cantik dan amat indah. Yang kita mengharapkan kita di antara orang yang layak untuk memilikinya. Amin ya Rabbul Alamin. Kemudian Allah menceritakan. Fiha sururum marfu'ah di dalamnya terdapat katil-katil yang ditinggikan ya katil-katil yang ditinggikan sarir dikatakan ataupun boleh dikatakan mahligai-mahligai ataupun tahta-tahta yang ditinggikan bila kita membicarakan syurga kita kena sebut satu kalimah yang bertaraf raja ya kena sebut begitu kerana syurga bertaraf raja walaupun disebut baik ya siapa yang misalnya yang dikatakan maka Allah benarkan kepadanya baitul fil jannah ya yang dinamakan baitul hamd disebutkan bait kalimah baik itu adalah rumah tetapi kita tidak menyebut rumah kerana bila berada di syurga dia adalah raja maka disebutkan baginya istana daripada ha, istana yang disebutkan istanal hamd istana yang untuk orang yang terpuji oleh kerana tu bila kita menyebutkan syurga mesti diletakkan dengan taraf raja. Ya, dia tak boleh diletakkan taraf-taraf ya pandang leceh je tak dia bertaraf raja. Begitu juga bila kita menyebut Rasulullah dia bukan sebarang manusia. Ya, manusia yang agung. Ya, tetapi kita tidak memujanya sampai tahap Tuhan. Tak boleh kita memuja dia sebagai utusan Allah. Ya, baik. Kemudian Allah mengatakan lagi. Ya, apabila ayat ni mengatakan di dalamnya terdapat tahta-tahta yang tinggi, katil-katil yang tinggi bagaimana wallahu alam tapi kedudukannya istimewa. Ya, kedudukannya istimewa sangat-sangat. Kemudian Allah mengata berfirman wa akwabum mawdu'atun dan gelas-gelasnya terletak di dekat dengannya menunjukkan bahawa ahli syurga ni enjoy ya nak apa minum nak apa minum ya enjoy apa yang kita nak sebut ya nikmat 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 itu yang Rasulullah katakan nikmat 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 tak ada apa-apa tak ada masalah dah ya tak ada masalah tak ada apa tak ada lah ya semuanya nikmat okey kemudian Allah katakan lagi Wa namarikum masfufatun wa zarabiyyu mabsusah wa zarabiyyu mabsusah dan bantal-bantal sandaran yang tersusun dan permaidani perbaik, permaidani yang terhampar yakni gambaran yang ditunjukkan ini adalah gambaran raja ya kalau di zaman dahulu bila dia pergi ke istana dalam keadaan bentuk yang begini ya sekarang kita pergi istana tak pernah pergi istana eh? tak ada. tak pernah lagi alhamdulillah saya pernah ya bukan dapat datuk ya pergi museum istana <laughs> museum istana pun istanalah. lah kan pergi nak tengok atau apa semua jadi Istana memang dibentangkan apatah lagi di zaman dahulu kalau kita tengok cerita-cerita klasik itu siap dengan apa uh, mak dayang Uh, kipas lah apa lah kan. Begitu juga gambaran-gambaran ini bantal-bantal yang tersusun raja. kan? lepak betul. Dengan pemaidani-pemaidani yang indah. Ya subhanallah. Gambaran ini diberikan kepada kita bahawa berusahalah kita untuk menjadikan hamba-hamba yang terpilih. Jadi tuan-tuan dan perempuan, ayat-ayat ini mengisyaratkan kepada kita satu perkara yang besar kita beriman dan berusaha. Dan bagi saya, ya subhanallah gambaran yang Allah cerita ini hanya dapat dibicarakan dengan iman-iman dan keyakinan kita bahawa kita kena berusaha kalau kita inginkan syurga dengan nekmat-nekmat yang lebih hebat. Ya, InsyaAllah kita akan sampai ayat-ayat yang lebih dahsyat, lebih hebat yang mana Wallahu'alam. Ya, iman saja yang boleh membicaranya. Baik. Kemudian ayat yang berikutnya. Baik, ini di antara ayat yang menarik setelah Allah membicarakan tentang syurga, Allah bukakan kepada minda untuk kita berfikir pula. Allah mengatakan afala yanzuruna ilal ibli kayfa khuliqat wa ilas samaa'i kayfa rufi'at wa ilal jibali kayfa nusibat. Wa ilal ardi kaifa sutihat Maka apakah mereka tidak memerhatikan unta bagaimana ia diciptakan dan langit bagaimana ia ditinggikan dan gunung ganang bagaimana ia ditegakkan dan bumi bagaimana ia dihamparkan Ya, ini di antara perkara-perkara yang menarik yang menjadi perbahasan juga bila disebutkan bagaimana bumi dihamparkan. Yang orang membahaskan adakah bumi ini seperti bola ataupun bumi ini bersifat lepe Ya, perbahasan-perbahasan yang begitu. Macam mana ya kita nak sebut? Ya. Okey, ala kulihal. Kita lihat sekarang Apabila Allah mengatakan apakah mereka tidak memperhatikan. Ayat ini merupakan isyarat kepada kita supaya akal kita berfungsi. Afala yang zuru Apakah kamu tidak melihat kepada apa dia? Kita kena melihat segala-galanya dengan iman kita. Ya Allah jadikan ayat-ayat di antara tanda-tanda kebesaran Allah di muka bumi. Apa yang kita lihat pada alam yang dikatakan. Ya, semula jadi bukan semula jadi ciptaan Allah ni ya kita akan mula berfikir itu yang dikehendaki oleh syarak ya supaya kita berfikir dan merasa keagungan ciptaan Tuhan berjuta tahun matahari itulah mataharinya bermula Nabi Adam sampai kita hari ini itulah mataharinya tak di tak dihidupkan dengan api tak apa dia masih lagi ada ter tergantung di tengah-tengah Angkasa Raya, itulah bulan, itulah bintang dia tak berubah, ya. Dalam satu program tu, aa, pakar fizik rasanya dari UKM dia membicarakan. Apabila aa, kerajaan mana ke yang menghantar satelit, ya, satelit ke ke Angkasa Raya, dihantar satelit. Kita kalau hantar satelit ni, ya, dia tidak bersifat macam bintang. Kita tengok bintang tu apa siapa yang pernah tengok uh, buruj itu buruj itu kan dia tak berubah ya macam mana nak kena bintang kejora ke ya kita tengok bintang tu berada di arah utara ada bintang yang mengelilingi bintang kejora itulah bintang yang daripada Nabi Adam uh, dia mula diciptakan sampai hari ini tak berubah ya tak berubah dia tak lari ke sana tak lari ke sini ya tak berubah semua Sebagai tanda yang Rasulullah Allah katakan dalam Al-Quran sebagai tanda arah tak berubah. Ya. Tetapi setelah diantar ke sana, ya, mereka tak dapat nak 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 berfikir. Cuma mereka katakan, ya, dia letakkan setelah tiba-tiba setelah berubah, kan? Setelah ini yang mula letak tu dia masuk kawasan yang tidak ada udara tu yang terhenti semua pergerakan tu, kan bintang-bintang terhenti semua terhenti tiba-tiba satelit terlari apa mereka kata ialah bila orang Islam yang melihat meribut research di dalam benda-benda tu dia hanya boleh mengatakan itulah kuasa Allah ya dia cakap begitu dia kata itulah kuasa Allah bintang-bintang yang selama itu ada di atas di atas asmo apa tu di atas angkasa raya tu tak bergerak Satelit boleh bergerak ke tempat lain. Ya, Subhanallah, Maha Suci Allah. Itu je yang boleh kita katakan. Jadi kita melihat semua itu dengan pandangan iman. Ya, pandangan yakin dengan kedudukan kehebatan Allah, maka di sini kita akan membicarakan satu makhluk Allah yang disebutkan di dalam Al-Quran, afala yanzuruna ilal ibilika fa khuliqat bagaimanakah unta dijadikan kenapa unta pula ya itulah kehebatan unta ya yang pernah dianggap sebagai ya aa, kapal padang pasir unta yang mana unta ini mempunyai kehebatan dia sendiri dan unta mempunyai sifat ingatan yang kuat ya masalahnya dia bukan manusia kalau manusia ingatan kuat macam unta ni Quran tu dia cepat je hafal tapi unta tak jadi manusia ya kita akan ceritakan di mana kenapa unta yang jadi Allah sebutkan sehingga kan hadis mengatakan makan daging unta berwuduk makan daging kambing ya tak berwuduk okey lepas tu solat di kandang kambing tidak solat di kandang unta lepas tu disebutkan syaitan di atas pundak unta agak benda tu menarik diskaikan dengan unta unta dengan kambing ya uh, unta dengan kambing kuda unta kambing ada dia adalah beza-beza sikit nanti insyaallah kita akan terangkan pada pelajaran yang akan datang wallahu alam bisawab ya jadi cukup sampai di sini yang baik itu datang daripada Allah salah silap dari saya sendiri aku lu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta